guys, check mode ni, ini neutral. Okay, reading ni. Okay, check neutral. Supply board. Okay, ini neutral. Pergi ke live. Okay, sini. Normal. Okay, offkan. Kita guna tester. Kalau OL tu tak ada apa-apa lah. Hanya okey lah. Reshot. Okay. Okay, itu sahaja perposisian eh. Okay, nombor vote kita balik. Okay, nombor 1.